Okey, bagi Negeri Melaka semenjak daripada awal tahun lagi memang kita dah bersedia dengan program-program dan juga projek-projek mitigasi banjir yang mana ianya dilaksanakan melalui Jawatankuasa Pengurusan Banjir Negeri yang saya pengerusikan, yang dianggotai oleh semua pelbagai-bagai agensi terlibat termasuk PBT-PBT, pejabat-pejabat daerah, pejabat-pejabat tanah dan sebagainya, JPS, JKR dan sebagainya. Kita telah pun membuat mengenal pasti kawasan-kawasan hotspot banjir dan telah mencari jalan penyelesaian. Alhamdulillah hampir 90% telah pun selesai. Dan melalui Kerajaan Negeri Melaka juga telah menubuhkan satu Jawatankuasa Banjir Negeri pula yang mana ianya dianggotai oleh wakil-wakil rakyat dari semua kawasan termasuk wakil-wakil rakyat daripada pihak pembangkang, yang mana Jawatankuasa ini telah pun bermesyuarat dimusuhkan oleh Yang Berhormat Datuk Wira SUK sendiri, dan ianya juga mendapat kerjasama daripada semua pihak termasuk daripada wakil-wakil rakyat pembangkang. Tujuan kita apa? Tujuan kita kebersamaan mencari jalan penyelesaian berkaitan isu banjir. Maknanya antara pihak kerajaan dan rakan strategik kita di pihak bukan kerajaan bersama-sama menyelesaikan isu rakyat di negeri Melaka ini. Sistem amaran awal ni sebahagian besar 70% kita pun dah siap laksanakan, iaitu siren-siren mengingatkan berkaitan dengan kenaikan aras air, sebahagian telah pun siap di negeri Melaka ni. Cuma kita belum betul-betul buat testing. Saya akan pastikan ini akan dilaksanakan sebelum ujung bulan ini juga, insya-Allah. Sekarang tidak banjir, sebenarnya kita dah keluarkan daripada kawasan hotspot kan, melalui aduan-aduan sebelum ini kita dah keluarkan contohnya di Air Baru Yasin kan, walaupun kita dah keluarkan hotspot kerana ianya tidak berlaku banjir cukup lama, tak ada kenaikan air, tak lama kita keluar. Tapi ada penambahan baru, ada penambahan 18 hotspot baru di negeri Melaka. Itu juga kita kena ambil kira dan kita kena selesaikan isu-isu di kawasan tersebut. Kan? Cumanya buat masa inilah, setakat ini, banyak banjir-banjir yang berlaku di Melaka ini adalah banjir kilat sebenarnya, banjir kilat. Dan ada juga kerana disebabkan oleh air pasang besar laut dalam tempoh yang sama. Kan?